Assalamualaikum, saya pengacara Alia dari Sosta Channel dalam Awani Junior. Kali ini Alia berada di lokasi pelepasan tuntung di Kampung Pasir Gajah, Kemaman, Terengganu. Program pada kali ini dianjurkan bersama TCS Malaysia iaitu Turtle Conservation Society of Malaysia atau Pemuliharaan Tuntung Kura-Kura dan Penyu Malaysia. Jom sama-sama kita saksikan liputan yang kami sediakan. Nampak yang paling besar bagi bolehkah kita membezakan antara tuntung dan penyu? Sebenarnya, Alia sendiri pun tak tahu nak membezakan antara tuntung dan penyu. Jom kita dapatkan reaksi daripada pengunjung di sini. Penyu dan tuntung tak tahu? Saya tidak boleh bezakan tuntung dengan penyu. Untuk dapatkan info yang lebih jelas, mari kita temubual bersama grup TCS Malaysia. Jom! Alright, apa kalau beza penyu dengan tuntung? Pertama sekalinya adalah kawasan diorang tinggal. Maksudnya dari mana? Kalau macam tuntung, dia dekat kawasan sungai. Dan penyu pula dekat bahagian laut. Dan kepala. Pertamanya kepala tuntung tak boleh masuk dalam, penyu tak boleh. Lepas tu kaki. Kaki tuntung tu jenis yang membenarkan dia macam boleh berjalan. Kalau macam ni, dia hanya hanya untuk macam tolak pasir tu je. Kalau nampak cara dia bertelur tu pun boleh nampak cara dia gerak. Ha, kalau tuntung dia memang akan macam boleh menampak sikit-sikit. Ha. Okey, terima kasih Kak. Inilah tuntung. Sebenarnya begitu penting untuk kita menjaga kebersihan sungai dan laut untuk mengelakkan kepupusan penyu dan tuntung. Okey, sekian dulu untuk kali ini. Saya pengacara Alia melaporkan untuk Awani Junior. Astro Awani, berita segenap dimensi. Bye.